بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على المبعوث رحمه للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wa htada bi hadihi wa bi amma ba'du Muslimin dan muslimat para pencinta ilmu Para pencinta Al-Quran Para pencinta sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada pagi ini Jumaat 16 Ramadhan 1444 bersama dengan 7 hari bulan 4 2023 kita dapat sambung tafsir kita surah Al-Qiyamah surah Al-Qiyamah surah yang ke-75 juzuk yang ke-29 surah 75 juzuk 29 ayat yang kita akan baca bermula ayat 26 sehingga ayat 35 insyaallah sebelum daripada kita pergi kepada ayat suka juga sempena dengan berlalunya nisfu Ramadan separuh awal Ramadan kita kena muhasabah balik pencapaian atau bahasa orang pejabat kata KPI kita setara mana dua minggu berlalu Ramadan bagaimana dengan bilangan juzuk Quran yang kita baca berapa banyak kalau kita ikut program masjid kita ni bermakna tuan-tuan sudah khatam 16 juzuk bersama dengan terjemahan Alhamdulillah kemudian hak baca sendiri pula berapa juzuk ada yang baca satu juzuk satu hari Ada yang dua juzuk Ada yang tiga juzuk Lebih tu tak berani nak, nak, kata Ada kata ada Kalau ada Alhamdulillah Teruskan perjuangan Mana pagi ni kita beri masa sekejap 40 minit untuk Mengaji tafsir dan tadabur Yang lain-lain tu kita fokus kepada baca Baca ayat untuk kita khatam Jangan pula 16 lah hari dah Baru enam belah muka surat Nyanyo Tak cukup bekalan tu nak pergi jauh ni Kita nak pergi dekat ke jauh Dah lagi jauh Seorang pula masuk dalam kubur walaqad jiktumuna furada Kama khalaknakum awal Allah kata muakai mari seorang-seorang Masuk dalam kubur seorang Keluar daripada kubur esok seorang Sebab mana kita keluar daripada mak kita dulu seorang Hai saya kembar, kembar boleh tak keluar dua sekali. Saya keluar seorang-seorang juga. Ha, mana ada orang keluar pun keluar dua-dua tu bib. Ha, mati mak dia. Jadi maknanya kita ni perjalanan jauh. Bekal tak cukup. Buatlah persiapan. Ramadan peluang Allah Taala beri kepada kita untuk beribadah untuk mendekatkan diri kepada Allah, untuk gilapkan keimanan kita, Sebagaimana kata ahli fikir nisfun radha nisfu ramadhani qad zahaba wal baqi al akhar zahabun. Nah, itu bahasa Arab. Separuh Ramadan zahaba, mana telah berlalu. Wa baqi yang tinggal lagi ni zahabun bernilai emas. Sebab peluang untuk kita dapat kemerdekaan daripada api neraka. Peluang untuk kita mencari keredaan Allah, peluang untuk kita berdoa bermunajat mengejar lailatul qadar sangat banyak jadi yang separuh lagi ni emas Maknanya tinggi nilai ya yang, yang kata anak ah, habis dah la nak habis lah kita lagi kuat beribadat kita kepada Allah azza wajalla baik para pelajar sekalian kita masuk kepada tafsir, ayat kita kita baca ayat dulu bagi jemaah yang ada tafsir pimpinan ar-rahman edisi jawi Muka 1323. 1323. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن انه الفراق والتفت الساق بالساق الى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى Summa dahaba ila ahlihi yatamatta aw la lakfa aula summa aula lakfa aula Balik semula kita kepada ayat yang kita nak huraikan dan kita nak tafsirkan ini. Ayat 26 muka surah 13 23. Kallaa idza balaghatit taraqi. Sedarlah. Janganlah mengutamakan dunia dan melupakan akhirat lagi jangan. Ingatlah akan hal orang yang hendak mati. Ha dengar. Hari ini Allah cerita kepada kita keadaan orang yang sedang nazak. Allah cerita kepada kita keadaan orang yang sedang nazak. Allahumma astur ya rab. Allahumma hawwin alaina sakaratil maut. Ya Allah permudahkan urusan kita ketika menghadapi mati. Kita nak mati dengan husnul khatimah. Kita nak mati dengan akhir kalimah kita la ilaha illallah. Jadi bila orang ni sedang nak mati apabila rohnya sampai ke pangkal kerongkong Taraki di sini ruh. Ruh dia sudah sampai di halkum. Apa akan jadi? Dan apa akan jadi dengan orang yang nak mati ni? Allahu Akbar. Munasabatul ayah. Dalam ayat yang lepas Allah Ta'ala sebut tentang ahwal keadaan hari kiamat. Dan Allah dah nyatakan bahawa anna dunia bahawa dunia ini akan berakhir. Dunia ini akan berakhir dan akan bertukar satu lagi alam lain nama dia alam al-akhir. Al-alamul al, -akhir, al -alamul akhir ataupun alam akhirat. Mana alam akhirat itu alam lain. Bukan alam ini dah. Maka sebelum berpindah ke akhirat, kita akan lalu satu proses nama dia mararat al-maut. Sakitnya kematian. Innalil maut dalam hadis innalil maut la sakarat mati itu sakit. Aish, betul ke mati sakit? Kita tengok orang mati banyak. Ramai dah kita duk hadir orang mati, keluarga kita mati. Kalau doktor kita ni, hai. Hari-hari tengok orang mati dah. Kalau duk di hospital tu ada lah 4 5 orang sehari mati tak ada lagi tengok dekat nak mati sakit bertempik Mengguling siapa jatuh katil contohnya orang oh, kelatih kata gelapah dode dode tak ada sebab apa ha, sedangkan kalau orang sakit ni menggelumpur jawab dia nya habis rain sakit siapa tak boleh nak bergerak tak bunyi mulut dah. kalau kita boleh mengaduh ni aduh aduh ni kalau ni orang sakit sikit-sikit orang sakit teruk dia tak bunyi dah pakai pakai senyap gitu. Telah Nabi kata lil balil mauti sakarat mati itu sakit. Allah itu dia panggil tajarra mararat al maut. Setiap orang akan melalui proses kematian. Kesakitan dia sangat sangat dahsyat. Kita semua ni akan lalu nak tak nak kita kena kena nak lah ke mana pun. Maka kita kena buat persiapan. Jadi bila bila orang ni nak mati maka Allah kata kala iza balagat ruh al taraqi. Jadi Allah Taala peringatkan kita tidak hmm. kala ni ada makna ada makna kata radun wazajrun zajrun wa tambih ayat peringatan tidak tidak sebagaimana yang kamu sangka oi puak kafir tak pakai semula tak apa dah kamu akan mati dan kamu akan melalui satu proses yang cukup dasar. Jadi bila nyawa sampai di halkum, taraki manduk sini lah. Allahu Akbar. Ayat ini tanda pelajar. Ayat ini ditafsirkan dengan surah Al-Waqi'ah. Surah Al-Waqi'ah ayat 83 sehingga ayat 87 Fa laula iza balagatil hulqum Bila nyawa duk di halqum Wa antum hina idhin Kita anak beranak ni pakat duk tengok ya hmm Mak kita, ayah kita, nenek kita, orang-orang kita sayangi kita duk tengok Dia duk ngak, ngak tak leh buat apa, tak cakap, tak kata apa dah. Mana kalau sakit sikit-sikit dia mengadu Hak ni ni habis sakit. Tak ada pengaduhan lagi dah. Wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun. Allah kata kami lebih dekat dengan si mati itu daripada kamu. Tapi kamu tak nampak. Tengok dalam surah Al-Waqiah ayat 83 sampai 87. Maknanya para jemaah sekalian, kita tak boleh buat apa dah bila kita duduk saat orang nazak Anak-anak ni -anak pakat duduk cakap Tengok ayat 27 Wa qila Raq Dan orang-orang yang hadir di sisinya heboh Duduk geger Berkata siapa ke yang dapat menawar jampi dan mengubatinya Eh panggil ambulans Panggil doktor mari apa dah. Nak kata apa? Nak cakap dia tak cakap. Yo ya yo ya, ya, ya lah kita anak beranak sibuk telefon ke tu, telefon ni. Telefon doktor minta tolong mari tengok, telefon ambulans mari ambil. Allahu akbar. Hmm. Ai waqila hal min raqin yarqi. Siapa yang pandai jampi-jampi tolonglah jampi. Wa tabibin yudawi. Doktor tolong ubat. Fayashfa mi maradhi mi sakitnya dia ni tolong bantu. Tak ada nak kata apa dah. Tengok ya kita. Ha, maka ketika itu kita anak beranak ni jangan panik sangat. Jangan panik sangat. Kita tengok keadaan lah. Kalau nampak tanda-tanda kematian tu ada. Banyakkanlah istighfar. Kita duduk kat dia kita mengucap ya. La ilaha illallah. La ilaha illallah agis. Jangan duk ajar. Kata-kata tak payah kata. Duduk kat telinga dia kita mengucap la ilaha illallah. Tengok mulut dia gerak la ilaha illallah kita berhenti. Nampak dia senyap pula kita la ilaha illallah. Itu ya. Ada setengah ulama kata Muhammad Rasulullah pun masa tu mungkin tak tak ada dah. Panjang. La ilaha illallah ya. Ashhadu tak payah. La ilaha illallah. Ulang hak tu ya. Ulang hak tu la ilaha illallah biar berakhir hidup dia dengan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam man kana akhiru kalamhi la ilaha illallah dakhala al jannah siapa yang akhir hidup dia dengan la ilaha illallah orang ni akan masuk syurga Allah makhtim lana bila ilaha illallah Menyari sibuk ni Siapa nama mana tabib, mana doktor, mana Mana amulai, mana tu, mana ni Panggil habis rescue mari Tak ingin buat apa dah hmm. Tengok ayat 28. Wa zanna al-firaq. Kita hak sibuk cari doktor. Orang yang sedang nazak dan ia sendiri yakin bahawa sesungguhnya saat itu sangat perpisahan. Orang yang mati dia nampak. Orang yang nazak dia panggil saatul ihtidar. Saat dihadiri oleh malaikat. Kita duduk sebelah dia ni tak nampak. Dia nampak Malaikat mau duduk situ jeling Duduk jeling tengok Tunggu jam Contohnya kata kita Orang ni mati pada pukul tujuh dua minit Masa tu pukul tujuh Tak mati lagi Tengok Malaikat mau duduk jeling Dia nampak dah ni orang sakit ni nampak Allah Akbar Mana kalau dia orang yang baik Malaikat-malaikat rahmat mari duduk keliling dia Mari duduk bisik di telinga dia Wa abshiru Hei, saudara yang nak mati. Makcik, wa bil jannati allati kuntum tu'adun. Ambillah khabar gembira dengan syurga yang dijanjikan. Ketika itulah dia akan nampak di mana tempat dia akan duduk di syurga. Ketika itulah orang yang nazak ni minta cepatkan mati. Sebab dia nak pergi dah. Tak mau dah dia duduk sini. Atas dunia ni sakit. Wayar penuh di tubuh. Biar aku duduk di syurga aku rehat. Allahu Akbar. Allah. Tapi kalau orang yang nak mati tu sak orang yang mati tu orang yang tak baik, naudzubillah. Dia tengok malaikat maut dia takut dah. Malaikat maut duk jeling lain macam. Hmm. Malaikat-malaikat lain sekeliling dia. Yang baik-baik dia bawa kain kapan daripada syurga untuk mengkafankan ruh dia. Orang lain pula kain kain kapan hak busung. Naudzubillah. Jadi kita ada sebelah ni tak nampak apa. -apa. Pasal itulah kadang-kadang kita duduk sebelah mak, sebelah orang yang sakit. Kita duduk gosok muka dia. Duduk gosok kepala dia. Kita rasa banyak kali dah tangan kita ni setuh dengan tangan Malik mam Malik ketika nak tarik nama tu. Mana boleh jadi setuh dah tangan kita dengan dia. Tapi bukan masa kita dia tak tarik. Dia tarik orang tu je. Allahuakbar. Jadi orang yang nak mati tu wa ayqanal muhtadaru. Orang yang muhtadar, muhtadar mana orang yang dihadiri oleh malaikat nak mati. dasar bahasa Melayu orang Melayu masyhur dengan nazak. Nazak tu mana orang yang sedang ditarik ruh. Maksud tu mana nazaa. Nazaa dengan mana sahab. Mana mereka sedang tarik dia punya dia punya ruh. Jadi orang yang nak mati tu yakin zanna bermakna yakin ayqana yakin dia akan berpisah dengan dunia dia akan tinggalkan harta-harta dia yang banyak dia cari daripada muda sampai ketua. Orang okay, yang kempen suruh sedekah tak mau, Suruh infak tak si. Say. Saya ke harta, masa tu terkelip mata. Allahu Akbar, harta aku. Hmm, ya Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, kalau tangguh sikit mati, nak sedekah dah? Nak sedekah dah. Ha, buat apa masa tu? Tak boleh tangguh dah. Nak kata apa? wal aulad anak-anak ada ada pagi hmm, tinggal ada belakang wal ahla wal ahbab sahabat-sahabat kita akan tinggal semua jalalah kita seorang-seorang ya rab Allahu akbar ingat nak jalan sore ni Duduk dalam kubur sore lo ni gi, gi lo ni gi kubur takut lo, sikit lagi kita duduk dalam kubur nak lari tak boleh nak pergi mana pun tak boleh nya timbuhnya kambuh ni anak-anak anak yang paling saya dialah paling kuat timbuh kita Allahu akbar dia lah paling kuat pijak tanah. Supaya mak tak bangun-bangun. Jangan balik lagi dah. Duduklah ni sampai hari kiamat. Ya Rabbi lah Ya Allah. Tengok ayat 29. Wal taffati saqu bisaq serta kedahsyatan mati pun bertindih-tindih ai wa al alal muhtadiris syada'ida orang hak tengah sakit nak mati ni bertindih mari sakit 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 dia punya bertambah Allah Akbar wal tafatisa Mawardi kata ada empat tafsir sini Al Mawardi kata yang pertama ittisalu dunia bil akhirah mana rapat dah dunia dengan perjalanan ke akhirat sudah bertikah saat dia lagi tep nyawa keluar habis rahlatun ilal barzakh berpindah ke alam barzakh yang kedua asyiddatu bisyiddati wal bala'u bil bala'. Sakit bertambah sakit. Kita pun tak kata apa dah, pakai senyap ya. Hmm. Kadang-kadang nampak ngali air mata, kadang-kadang tak nampak apa senyap. Allah bila dia celik mata, orang sakit ni bila nyawa dia tarik. Bila nyawa dia keluar, Mata dia tu tabi'ahul basar. Mata kecelek tengok. Kita hadut depan ni kita rasa, hmm, tengok aku. Gelak. Dia tak tengok awak, dia tengok ruh dia naik. Orang yang beriman, orang yang soleh akan perlu peluh di dahi dia. Sok, keluar peluh. Peluh apa tu? Di sini kata di para ulama, al-mautu bi'araqil jabil di antara tanda orang ni mati baik juga Berpeluh di dai Sebab bila ruh dia naik Dia akan bertemu dengan Allah Azza wa Jalla Ketika itu dia rasa malu hmm, Allah Ta'ala bui aku umur panjang 50, 70, 80 tahun Nak baca Quran pun tak baca Sedekah pun tak banyak Maya zonak pun tak banyak Gitarawih lagi tengah jalan Ketika itu dia malu dengan Allah Azza wa Jalla keluar dia punya peluh. Ah. Allah maha win alina sakaratil maut. <tak> Jadi kita nak kata apa lagi? Al mautu bi'araqil jabin wal tafatis saqu saq maknanya betih dengan betih tu kadah gini dah. maknanya tak lagi dah kita ni. Manhu haro sangat keadaan sangat tu. Tatabaatul muhtadar jadi sakit. Kata di Mawardi lagi yang ketiga iltafat saquhu indal maut. Mana betih dia tu sama ada di kadhan, dia kadah atau senyak gitu dah. Hei ya Rabb. Yang keempat <tuh> istama amrani syadid dan ali. Ha, jadi apa kumpulnya dua dua kumpulan. Kumpulan malaikat duk siap tarik nyawa dia nak naik ke langit. Kumpulan manusia duk siap sama ada nak panggil ambulans, bagaimana usung dia bagaimana nak tajhizkan jenazah dia itu ada pak pandangan kata mawardi yang pentingnya iltafatis saqu bisak betih berkadah dengan betih ni maksudnya huru-hara yang sangat Allahu akbar kita dengar pun kita rasa orang rasa gerung lah juga dah mula tiba-tiba dengar ni lepas badan ni balik terlupa pula tak apalah Pasal tu lah kena sentiasa dengar sentiasa duduk tadabbur Quran dalam majlis ilmu Mudah-mudahan Allah Ta'ala lembutkan hati kita Sentiasa ingat kepada kematian Ya Rab Nak gimana kita Tengok ayat 30 Ila rabbika Yawma izinil Masak Mati Maka kepada Tuhan Mula pada waktu itu akan dibawa untuk menerima balasan. Ya Rabb. Jadi orang ni akan apa ni akan apa ni penyesalan penyesalan yang siri-siri penyesalan yang tidak berguna bila mari malaikat mau tiga tu dia menyesal ya rabbi laula akhartani ila ajalin qarib hmm, boleh dak nak tangguh sikit lagi nak apa fa fa wa aku minas salihin nak gi sedekah dah harita banyak hari tu harita nak sedekah belaka dah Hmm, dia kata waktu itu, waktu akikempis sedekah dulu saya. Allah ingat hak ni nak bagi anak, ah, hak ni nak bagi cucu, hak ni nak bagi duit, nak bagi arni. Bila mati baru kita tahu meruginya, aku tak ada bekal. Ya, ingat moleklah. Sebagaimana kita kempin harta kita biar jadi milik kita. Apa dia? Sedekah. Sekarang ni kita bagi peluang kepada jemaah. Mari kita solat qabliyah Ba'diyah salat sunat Duha Witir Mari bulan Ramadhan ni mari kita salat Semaksima mungkin kita ambil tahajud ni terawih kita 20 23 rekaat Lari juga tengah jalan dicari juga tempat haus sikit Kono-kononya sakit kaki Kono-kononya nak, nak makan colik Kono-kononya apa Ni Iwal tafatisak kubisak pada waktu itu tak ada pedoh berlaku ada hal lain itu penyesalan yang tidak berguna. Allahul Musta'an. Hah? Ayat 30 kata apa? Ila rabbika yawma idzinil masaq. Kita akan dibawa bertemu dengan Allah pada saat itu. Nah, gimana kita? Dan apa apa dah? Kata Ibnu Katsir, tanda ni pelajar, wa zalika anna ruh turfa'u ila samawat. Ruh ni akan diangkat ke langit. Ruh bila malaikat tarik ruh dia letak dalam kain kafan untuk orang yang beriman dalam kain kafan yang cantik yang comel lawa wangi dia bawa ke langit. Ha. Jadi bila bila naik ke langit malaikat-malaikat sambut, "Oi, wanginya roh siapa ni?" bising malaikat nak nyambut. Bila selesai semua, Allah kata, "Ruddu abdi ilal ardi, bawa turun balik ke bumi." Sebab di bumi lah kami jadikan dia, kepada bumi lah dia kembali dan kami akan keluarkan dia daripada bumi di akhir zaman nanti. Allahu Akbar. Hmm, ya Dalam hadis yang panjang, hadis ini banyak kali dah kita ulang, saya ambil ringkasan saja. Dia panggil hadis Al-Bara' Al-Bara' bin Azib radhiyallahu anhu tentang Nabi kita cerita tentang innal abdal mu'min idza kana fi inqita'i min ad-dunya seorang hamba yang beriman apabila tamak dah tempoh dia duduk atas dunia wa iqbali min al-akhirah dia nak ke akhirat nazala ilayhi malaikatu min as turun malaikat daripada langit biyudul wujuh muka cerah comel bercahaya macam matahari sinar bersama dengan mereka kafanun dia bawa kai kapan dari syurga wa hanut hanut tu wangian daripada syurga yajlisuna maddal basar dia duduk jauh sini ujung dia ada dia tak dekat lagi malaikat pengiring dia panggil hak bawa kai kapan ni mari duduk jauh liko summa yaji'u malakul maut ah barulah ketua bahagian menyabuk namun nama malakul maut mari ia jelis raksi Duduk tepi pala orang mati Tengok je Cukup dah masa nak nyawa Dia pun pakai cakap Ya ayat Tuhan nafsu tayyibah Wahai jiwa yang baik Ukhruji ila maghufratin min Allahi wa ridwan Keluarlah kamu kepada keampunan Allah Dan keredaan Allah Dia panggil ruh suruh keluar Fatakhruju tasiru kama tasiru qatatu bisiqa menitis. Sebagaimana titisan air daripada mulut apa ni teko kendi tak dia ketua. Fayak khuzaha malaikat sambut. Allahu akbar. Fa fa iza akhadha lam yad'uha fi yadihi dia pun serah balik kepada malaikat yang duk bawa kain kafan tadi. Faya ja'aluha fi zalikal kafan Dia letak dalam kain kafan Dengan wangi yang wangi yang tadi Selesai semua Bawa Yas'adu nabiha Naik ke langit Fala yamurru nabiha ala mala'i minal malaikati Dia lalu ke mana-mana malaikat Malaikat akan tanya Maha zihir ruh tayyib Ya Allah ruh siapa comel ni Wangi ni siapa Fayaqulu fulan bin fulan dia akan sebut nama orang ni, orang ni Dengan sebaik-baik nama Yang nama kita atas dunia dulu ha, Nama apa kita dulu Sebut nama ke dia kata Ustaz nak mati kita Zakaria lah kita kata Zakaria bin Muhammad Oh Zakaria mati Siapa kena naik ke dunia Ya Bila malaikat minta buka Maka dibukanya pintu Sampai ke langit yang ketujuh Allah kata uktubu kitab abdi fi illiyin masuk ke senarai dia di kalangan illiyin orang-orang yang dekat dengan Allah minal muqarrabin senarai kan dia orang panggil macam cek in lah di cek in tulis tu nama summa wa a'iduhu ila al-ardi kemudian hantar balik dia ke bumi dia tak duduk sana alhamdulillah itu ruh orang baik kita takut nak dengar orang tak baik. Ada pun orang kape, orang orangnya orang yang jahat nak mati ni, malaikat hak tu tu hitam muka, gelap. Ma'ahumul musuh. Dia bawa kain kape hak kain kasar tu. Allahu akbar. Duduk jauh sehinggalah mari malaikat maut. Sama ya, tukar episod ya, tukar cerita. Malaikat maut mari, dia kata apa? Ayyatuhan nafsul khabisatu. Hei, nyawa yang bu, yang buruk, yang bodoh. Bu, Ukhruji ila min minallahi wa ghadab. Keluar kamu kepada kemurkaan Allah dan kepada kemarahan Allah. Fatafarraqa fi jasadih. Ketika itu roh tak mau keluar, dia lari masuk. Gigi kaki, gigi. Dalam tubuh kita ni tafarraqa, mana tak mau keluar fayantazi'uha kama yuntaz'u safut min as-sufil mablul dia kata maka malaikat sentap tarik nyawa tu seperti kita tarik besi yang bercakok dalam guni yang basah sentap Na'udzubillah kamu dia nak masuk dah letak dalam tok dalam kain kapal hang busuk dia buat naik ke langit minta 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 apa ni nak masuk pintu langit tidak dibuka Nabi kita baca ayat Quran surah Al-A'rafa ayat 40, "Fa la tufattahu lahum abwaabus samaa", pintu langit tidak dibuka. Tendang balik ke bumi. Allahu akbar. Allah kata, "Uktubu kitabaw fis-jin", tuliskan mereka dalam senarai orang yang jahat, naudzubillah. Allah, nas'alullaha salamatan wal afiyah. Hadih ni akhrajahu Imam Ahmad wa at-Tayalisi wa Ibn Abi Syaibah wa shahaha isnadahu jam'um minal penghakimin. Nasalullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pentingnya ila rabbika yawma idinil masak kita akan naik bertemu dengan Allah azza wajalla. Apa jadi? Tengok 31. Fala saddaqa wa la salla. Kerana orang yang kufur engkar tidak percayakan hidup semula, maka ia tidak mengakui kebenaran yang diwajibkan meyakininya. Tak percaya ada Tuhan tak percaya Nabi, tak percaya hari akhirat dan tidak mengerjakan sembahyang yang diperdukan mengerjakannya, tak pelaka tak percaya kepada Allah, tak salat dok, semua tak lah dia tu Allah Akbar. jadi dia tak percaya dia tak percaya, dia tak akan buat kita tak percaya ni, kita buat buat pun kadang-kadang malas kadang-kadang rajin, nak kata apa Walakin kazzaba wa Akan tetapi ia orang kafir itu mendustakannya dan berpaling engkar tak mau terima dakwah yang dibawa oleh para nabi alaihi wassalatu wassalam. Kazzaba mendustakan. Ah. Mana ada kiamat-kiamat kacau semua ni. Ah. Karut semua tu. Sedap dia wui karut wa arada anhu falam ya'mal bihi dia lari daripada Quran lari daripada Rasul tak mau terima thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta kemudian ia pergi kepada keluarganya dengan berlagak sombong megah masa atas dunia dululah apa ni, ni Rasul Quran nah, karut semua ni balik ke keluarga dia Ya tamata, ya tabakhtar Mana sombong jale akak bau kata orang oh, Jalai tak tengok di bawah, tengok ke langit Sombong punya orang ya? Mutabakhtiran mu'jaban bin Sombong, angkuh, rasa diri hebat Dia tak peduli dengan nasihat Dia tak peduli dengan apa dia peringatan Tak ada belakang hmm. Maka Allah bagi amaran pada mereka Aula laka fa'aula Wahai orang-orang yang kafir Yang kufur ingkar Sudahlah dekat kepadamu kebinasaanmu Sudahlah dekat ha, Maknanya dia kita ni Kita ni hok angkuh, hok sombong, tak ni Sakat mati je Bila mati dia tahulah ke mana Al-Hala tuju dia nak pergi Kemana hujung pangkal akan dia pergi Kemudian Allah Ta'ala ulang sekali lagi summa awala lak fa Kemudian kemudian apin lah lebih layak kepada kamu lebih layak jadi kata di para ulama Allah Taala ulang di sini dia panggil kalimah tahdid ha, padahlah tu pada mukalah ambil lah ha, gitulah bahasa melayu kita kata mana kita dengar orang tak dengar kata orang yang sombo-sombo ni kita kata ha, padan muka ambil muka kau ha, boleh lah tu gitulah lebih kurang itu uslub gaya bahasa Arab yang Allah Taala sebut kepada kita pada saat ini para jemaah sekalian Allahu akbar jadi bila kita baca ayat-ayat ini kita rasa adalah rasa termotivasi jiwa kita nak buat persiapan tak berapa berani nak langgar SOP syariat Allah Azza wa Jalla rasa berani untuk memperbanyakkan ibadat banyak istighfar, banyak sedekah, banyak ulang kaji, muhasabah balik diri kita. Apa yang telah kita buat supaya kita bertemu dengan Allah dalam keadaan Allah Ta'ala redha kepada kita. Amin ya robbal alamin. Baik para jemaah sekalian, tamaklah perbincangan ringkas. Ayat yang kita baca ini ayat 26 sehingga ayat 25. Ayat ini ayat motivasi besar kepada jiwa kita insyaallah. Mudah-mudahan hilanglah kemalasan, hilanglah keangkuhan, hilanglah kesombongan bila kita yakin kita akan mati. Selepas daripada mati kita berjalan seorang diri. Di mana bekal? Di mana persiapan? Di mana teman? Manusia tak pergi sekali dengan kita, tapi pahala amalan kita akan bersama. Allahu Akbar. Nah. Mari kita pergi kepada Al-Fawaid. Lima faedah yang kita nak kutip daripada ayat ini. Ayat yang pertama, <San> Kalla iza balagati taraqi. Ingat, apabila nyawa sudah sampai ke halkum. Nyawa sampai ke tulang halkum. Sini, nyawa duduk sini. Malaikat tengah nak tarik. Ulama tafsir kata radun sanin. Ayat ini ayat apa ni teguran ataupun sentap yang kedua selepas daripada soalan yang ditanya oleh orang kafir dulu. Tengok ayat 6 dulu dia tanya ayyana yaumul qiyamah bila kiamat tu? Ha, maka Allah jawab. Jawab yang pertama dulu ke dia jawab dah? Nah, jawab yang pertama dulu ayat mana? Ha? Huh? Bila ditanya ayana yaumul qiyamah tengok ayat 7 faiza bariqal basaru ketika mata terbeliak pada itu. Ha, nah, itu ayat jawapan yang pertama. Jawapan yang kedua ayat ni. Ayat ni ayat 26 ni kala iza balagati taraki. Hak tu ayat 7 tu kiamat sungguh. Ia ni kiamat individu. Tanda itu. Ia ni kiamat individu, kiamat seorang-seorang Maka jawab dia nya jawab kepada soalan kafir ayyana yaumul qiyamah bila kiamat bila mu mati macam jawab gitulah wa huwa muakkidun lirradil ladzi qablahu kan ayat ini menguatkan juga apa ni yang pertama dulu yang pertama dulu kiamat besar yang ni kiamat kecil kita kena ingatlah kiamat tu ada dua kiamat untuk individu bila dia mati mati Faqad qamat qiyamatuhu berakhirlah kiamatlah orang itu bila mati. Ataupun kiamat hopsa hancur dunia ni. Nah, itu kemudian dalam ayat yang sama kala idza balagatit taraqi maknanya nyawa sampai ke halkum. Di sini kata di para ulama dia kata tadammanat hadhil ayatu ayat ini mensifatkan ruh ruh manusia itu dia kata roh tu jismun jisim yang takilu makan ila maka dia boleh berpindah satu tempat dan tempat. Ya, sebab itulah patu cuma mau minta badan awal sekali roh keluar daripada kaki Kaki naik sampai ke halqum sup so, dia tarik di sini. Sebab itulah mula-mula orang -mula, tengok kalau mati dia pergi kaki tak? Sejuk? Ha, sejuk roh kaki. Kaki sejuk dah tahu. Maknanya tak ada di situ. Kaki hok dia hok gini pun lembek. Itu dia panggil roh. Roh tu dia panggil jisim. Dia berpindah-pindah. Sebab tu tadi hadis hadis tadi bila orang tu orang tak baik, malaikat kata, "Oh keluar." Fatafarraqa. Roh tu lari masuk dalam dalam tubuh balik. Nah, ha, jadi dia boleh-boleh lari. Itu yang pertama. Fa'idah yang kedua, wa annahu al-firaq. Wa annahu al-firaq. Mereka sangka mereka akan berpisah. Ulama tafsir kata kalau kata zan dalam ayat ini dengan makna yakin. Orang oh, yang nak mati tu dia bukan salah sangka, dia yakin dia akan berpisah akan berpisah sebab tu selagi ruh dalam tubuh orang tak panggil mati lagi ni ni orang-orang sakit afan Allah wa iyakum semoga Allah telah selamatkan kami kita semua ni tak nah, koma siapa tiga tahun tak mati orang tak boleh panggil mayat lagi walaupun tarah dia macam mayat hidup lah tak bergerak kelip mata apa dah Makan ni apa suap aku hidup. Macam-macam dah. Bertahun-tahun dah. Duduk situ. Dia panggil hayat nabatiyah. Orang Arab kata. Macam hidup pokok-pokok gitu. Ya. Tak Tapi dia hidup. Ha, Sekali-sekala kita kena potong kuku dia. Misal dia. Tapi yang ni. Maksudnya selagi roh tak, tak keluar daripada tubuh. Orang tak panggil mayat lagi. Kita kata masih lagi hidup. Maka. Bila orang ni nak nak apa ni tengok dah depan mata dia tanda-tanda kematian zanna annaul firaq dia sudah yakin dia akan berpisah dah berpisah dengan keluarga dia berpisah dengan orang tua orang ni tapi dia tak boleh cakap kalau dia boleh wayak dia ya, wayak aku nak mati dah cuma ada beberapa orang yang Allah beri karamah beri kemuliaan kepada dia dia boleh wayak ya, dia nak mati kata aku Dengan mana kita dengar cerita-cerita Orang-orang yang soleh-soleh ni Tak kira Tak semerti dia tutup guru kau ustaz Adakah Ada kan orang yang biasa ha, Dia kaya bagi tahu anak dia sipe bilik ni Bilik aku ni Bilik aku duduk disimpan buah gambar-gambar buah semua sekali Ada tetamu nak datang bagi dia malaikat nak mari malaikat tak masuk malaikat rahmat tak masuk dalam bilik yang ada patung-patung ada gambar-gambar ni tak masuk kita pun kalau kita nak sakit, letaklah di bilik yang tidak ada gambar, tak ada patung. Gambar kahwin ke, gambar konvo ke, gambar boleh pingat ke, sipai belakang. Bukan waktu bergambar sekarang, waktu-waktu orang nak mati. Waktu nazak. Mana ketika itulah dia akan nampak, dia akan berpisah. Zanna anna al-firaq. Dia tak mau lagi dunia, dia nak pergi kepada nak bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Kita duduk sibuk, jangan duduk sibuk benda lain. Sibuk ya kita. Kalau boleh kita duduk zikir dekat dia. Baca Quran selalu-selalu. Ajar dia mengucap. Itu je yang kita ada. Lepas dia kata, Zannahun firak. Mana dia ni akan berpisah. Akan berpisah. Dia yakin lah. Masa tu dia akan berpisah. Tapi nak bagi tahu tak boleh. Cerita orang soleh tadi ada bagi tahu. Ada seorang pemuda. Dia tertembak. Orang, dia pergi kena tembak. Kawan-kawan dia tembak. Bukan nak bunuh dia. Bila sampai di hospital Doktor nak masuk ubat nak masuk ni Dia kata doktor Arak ni cerita Isteri Tak sebab apa dengan saya Doktor tak payah buat apa Gugi ubat Ini amut Saya nak mati Ini aral maut Aku nampak kematian Depan mata aku Dia nampak dah Malaikil maut ada Dia tunggu dah tu Tunggu nak masuk ya Tunggu pukul jam Jadi bila dia sudah Mati dia mengucap dua kelima syahadah dia mati. Ayah dia mari. Dia kata kalau ayah dia ada luar minta masuk. Dia nak jumpa ayah dia. Nak doktor dia tak mahu dah. Dia nak mati. Bila lepas dia mati, doktor pegang ayah dia. Pak cik. Tolong cerita kepada kami apa rahsia anak awak. Dok main ini aral mau aku nampak mati. Aku tak sempat ubat. Aku nak mati. Apa rahsia? Ayah dia kata tak ada orang siapa anak aku ni bukan yang mengaji tinggi pun mengaji pondok kau mengaji tak ada sikit belajar kata. Tapi dengar ni anak-anak tapi jasa dia dialah yang mengejutkan kami untuk tahajud dialah kejut kami untuk bersahur dialah kejutkan kami untuk solat subuh Doktor tu kaduk duk menangis setia Hmm masya-Allah bahagianya orang yang sentiasa menjaga solat lebih-lebih lagi pada qiyamul lay boleh bangun Allah beri kepada dia karamat kemuliaan dia boleh nampak kematian ya rab Allahumma astur alaina ya rab Allahumma hawin alaina sakaratul maut wa akhtim lana bi husnil khatimah jadi orang nak tapi nak buat apa dah tak boleh buat apa dah masa tu kalau tahu nak, nak mati pun nak apa? Bukan masa nak sedekah. Sudah tamat masa kita. Masa kita ni boleh tengok je. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita pergi kepada faedah yang ketiga. Qawluhu wa zanna annahu al-firaq. Ayat yang sama juga. Kita akan berpisah. Ruh ni akan berpisah dengan tubuh. Kata di para ulama' dia kata apa ni? Ar-Razi kata, Ya dulu ala anna ruh qa'imatun binafsihah roh ni satu entiti sendiri lepas pada dia berpisah daripada tubuh kita dia hidup cara dia baqiyatun ba'da mautil badan tubuh dia sudah mati masuk dalam kubur tapi roh tu hidup lagi li'annahu ta'ala sammal mauta firaqah Allah Taala namakan mati tu berpisah awana mati keluarnya roh daripada tubuh matilah tubuh kebumilah tubuh tapi roh dia hidup Ha, wal inna ma yakunu law kanatir ruh Mana kalau kita kata berpisah bila ruh tu ada, berpisah tu maknanya keluar daripada tubuh. Tapi dia ada. Ha, jadi alhamdulillah ruh yang baik duduk di tempat yang baik. Oh, dia kata ni boleh Ramadan ni ruh balik. Lah karu ruh tak akan balik dah. Dia duduk di alam dia. Alam ruh di alam barzah dia tak balik dah. Ini timbul ni, bulan Ramadan ni. Orang duduk, duduk tular, duduk timbul soalan. Dia kata ruh balik bulan Ramadan. Mari tengok anak cucu sahur ke apa. Eh, kata dia. Ha. Bila tanya soalan, dia kata betul ke Ustaz Ruh balik. Kita sambil-sambil bergurau. Kita kata apa? Kata apa? Kata apa balik sungguh. Mari tengok puak muh malah mari terawih tu. Okey, terawih, pergi terawih, separuh lari. Balik pakai colik, ayah duduk tunggu, roh duduk tunggu. Tengok, Bahasa malah budak ni. Mujur ruh tak. Roh tu interaksi alam. Kata dia entah apa. Saya pak. Gih. Terawih. Terawih Itu ayat buah itu. Jangan tulis. Eh? Ayat buah-buah kita. Sebab roh tak akan balik. Roh tak akan balik. Bahkan roh syuhada, Roh orang mati syahid. Bila Allah tanya dia. Muna apa? Roh syuhada dalam dalam burung warna hijau. Duduk, duduk terbar dekat aras. Di langit. Allah tanya dia, muna apa?" Dia kata, "Nak balik mula ke dunia." Kenapa? Yang pertama sekali nak pergi perang pula. Nak mati syahid sekali lagi sebab betapa besarnya pahala orang yang mati syahid, nak mati pula. Lagi nak balik beritahu pada anak cucu berjihadlah pada jalan Allah betapa besarnya pahala jihad. Allah kata mu tak boleh balik lagi tapi untuk jihad aku bagi tahu. Maka turu ayat Quran wala tahsaban la taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwat mujayyan kata orang mati. Pada jalan Allah mati syahid tu mati bal ahya mereka hidup inda rabbihim yuzaqun dia dapat nikmat yang besar di sisi Allah azza wajalla. Tak mati. Karena tu orang kata orang mati syahid sebab dia mati syahid tak mati. Allah akbar. Allah akbar. Banyaklah berdoa. Tuan-tuan dan puan-puan biar kita mati dengan keadaan baik. Mati dengan husnul khatimah. Ruh kita tenang Duduk Ya Ayat yang keempat Fala saddaqa wala salat La saddaqa wala salat Tengok ni Dia tak ada sedekah ada semaya dah Maya pun semaya ha? tak ada dah Ha Puk-puk ni Hadut lawan Nabi ni Tak ada kapal Ayat ini menunjukkan bahawa Orang kapi tu Yastahikul zam wal iqab mereka dah l azab dosa kapi satu dosa tak semaya dosa lagi lain bertambah tambah lagi dosa-dosa dia tu dosa tak semaya dosa dia berzina dosa dia macam-macam eh? -macam, dan bertambah-tambah lagi bertingkat-tingkat dia punya dosa. Ha, bertingkat dia punya dia punya dosa. Maka para ulama beza di sini tentang orang yang tak semaya dengan sengaja ni, kafir ke tak kafir. Hak tak semaya. Hak tak semaya, hak engkar kata tak wajib semaya, Hak ni ijma' ulama kata kafir. Tapi kalau kata dia tak kata dia tak engkar, dia kata dia malah. Saya sibuk lah tak ada nak semaya contohnya. Maka mazhab syafi'i kata tak kafir lagi. Tapi dia fasik. Mazhab hambali kata kafir. Orang Sebab banyak hadis-hadis yang menunjukkan man tarakas salata muta'amidan faqad kafar. Sampai dia tinggal salat dengan sengaja, orang itu kafir. Jadi kita lah ni kita ambil kalau walaupun tidak kafir, tapi dia fasik. Mananya dosa-dosa besar. Yang hidup main-main. Yang hidup gurau main. Allahu Akbar. Hah? Baiklah para pelajar sekalian. Yang terakhir. Yang kelima. Summa <Suluh> zahaba ila ahlihi yatamatta. Oh, kemudian dia berjalan pergi kepada keluarga dia dalam keadaan sombong. Ya tamatta ay yatabakhtar, sombong. Kata di para ulama wa fihi zammu hadhil mishyah. Orang yang berjalan sombong ni dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla. Ada orang-orang dulu berjalan dengan sombong ditelan oleh bumi. Ditelan oleh bumi macam korong, sombong berjalan. Kononnya aku ni kaya, aku ni hebat, zep bumi dia kita pun kena takutlah sifat-sifat sombong yang ada di kita. Kalau ada, sangat berbahaya. Sebab apa berbahaya? Kalau kita sombong nanti, kita akan ditelah oleh bumi. Dimurkai perjalanan, dimurkai oleh Allah Azza wajalla. Wala ardi maraha. Kata di Luqman, mu jangan berjalan atas muka bumi sombong. Inna kalan takhdekal ard. Mu bukan boleh tembus bumi. Bukannya boleh runtuhkan bukit. Kita ni menumpang berjalan atas bumi. Tiba-tiba kita nak tunjuk sombong kita dengan Allah Azza wa Jalla, jangan tunjuk sombong. Sangat berbahaya kita punya sifat sombong. Jadi apa-apa pun, sekarang ni ramai tak ramai orang sombong, kita bimbang. Eh, beli kereta molek-molek. jepo kau orang putih buat ejuh, comel dah. Dia pergi tukar ejuh besar tu buat apa? sikat sama juga. Masuk dari kapur, kau perang-perang, orang tidur sedar. Orang sakit apa ni Tekanya kata orang. Budak-budak baby duk tidur tekanya. Apa pasal duk perih-perih mutut? Ejuh eh, molek dah orang buat, gitu ka buat apa? Nak tunjuk sombong nak oh dia tu klik tu, motor besar balik tu. Bunyi perang-perang. Kita kata mengaruk lakon ni. Eh apa benda dia buat? Dia punya apa ni? Ah, macam macam lah sombong ni. Nah, oh, berjalan uh, kita anak bawa kereta biasa bawa kereta di, di negeri, negeri Arab ni tak ada masalah kalau kita salah masuk kat akad tangan ampun, Afwan, samih ni. Habilah. Kita balik Malaysia. Pergi Kota Baru, Kota Baru lah sini, kapur kita. Salah masuk sikit. Dia buka cermin ni, tunjuk nombor. Oh, kata sombong orang sini. Arak ni, harga-harga harak pun. Bila kita kata samih ni, maaf ya. Kelas. Alhamdulillah. Allah Ta'ala selamat. Gitu ya dia. Oh, ni tunjuk nombor. Ah, kata tunjuk nombor orang sini. Weh. Masa tu lah masa kita mula-mula balik tu bawa cara arak lah sikit. Mungkin lama duduk bawa kereta dengan cara badu je ni. Nah, tapi gitulah. Tak nak sombol lah kita dengan orang. Ha, eh, tengok orang nak keluar simpang berhenti bagi. Ha, tapi jangan kuat-kuat berhenti. Motosika pula nak lah ikut tepi tu. Hei banyak. Kobay uh, pula kita kereta masuk. Motosika nak ikut tapi pula. Masuk pula. Hey, baik jauh kita jalan. Kita break setakat tu dulu insyaAllah. Untuk pengajian kita ni. Uh, InsyaAllah dalam siri akan datang kita akan sambung ayat 36 sehingga ayat 40 Subhanakallahumma wabihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin